Hi guys, again welcome back to my channel. I'm Zanga. My friend Zanga. Dubai, I'm Gumi Rasu. I'm here. Work for IPA. Go. Red Bunny. Work for IPA. Dubai, man. Ani, kya banana chahiye? Anda, maza rehsha hai jaga. Rolling paper. Ya man, kya banana chahiye? Dubai, man, kuch feel hone chahiye. Dubai, man, aye, no man. Maza aye di rehsha kya? Dubai, man, mera goldie dadu bhejne aapko. Sunko business ko. Ya desa tawa arlay. Goldie dadu bhejne aapko. Sunko business ko dawane na paranya niro. Anda, kuch din paas ke isko sunko na pura bank door ko. Biar pun last ni, no sebab. Anda, ini pun boleh terjun back mah bukanya so. Mau terjun ni ada ni leh, tada ini leh tu. Kamu apa pergi ke? Jatuh ni ada apa ni kami kau yang dah sayang lo? Dia kerana tu. Anda, kau mana jadi? Jatuh ni pun ni ada mah. Yok, tu semua tu dekso. So YouTube lawan ni? Yok, tu semua tu dekso. Kaya yok. YouTube video nak ni ke? Bagi. Anda, anda ke sebab mana? Anda leh sah. Kau ini bumi. Ia sekarang sebiji. साथी मिसिंग बॉय गया ये जगह दिल्ली पुलिस मिसिंग बॉय क्या माँ तो रिश्ता दुबई बनी घूमी है दुबई बनी क्या गया क्या रहता है क्या करेंगे तो फिर हम सब उनसे जगह जाएंगे सर ये दुबई देख दो क्या है वो हमरा यूएसए को तो सब बिल्डिंग है साइन आर्ट जब तक ये तो मोड़े ही हो रहे क्यों है इसको अ Jaga deglo, jadi guna. Yeah, sir. I mean, video juga ikan om sir. Ini pasir sana, sir. Video just sama ke, bond lah. Ini lagi yang sahaja. Ini Dubai ya, ira. Dubai ya, ira. All ka. Diamond ko showroom call di mana kita. Lo ke sini apa ino? Ini harus kita lo baru kan. Garis dong. Man mani azir alala. Kau dia mana? Okey kau. Romita heavy bossy raya endi masahara. Sana ide. Agi jadi dua ribu ni jadi hari ni, jadi amri MZ Marco, sikkim ko famous, sikkim ko mana? Capital. Ini sahaja time ni jadi beautiful place. Please tak payah ID no lah, wah Muhammad request keris. Nya subscriber, bayar dua puluh jadi please ID no lah, sikkim mas. Subscriber tu kau? Bisa. Bar ma pernah naja, di mana ada subscribe baru esa, di mana ada subscribe baru nama ni esa na. Pakar nak iron pun saya itu, dia kan video nak lagi. Kabel awal ni balas video. Doa deh, oi.